Sebagaimana disebutkan oleh Ustaz Franz sebentar tadi, kita dah selesai menghantar memo kita, bantahan kita kepada MB melalui setiausaha MB. Kita ditanya, apakah PAS ini terlalu jumud sehingga konsert ataupun hiburan ini tak boleh kita nak buat? Kita nak bagi tahu pada masyarakat, kita berhimpun bukan kerana kita benci kepada hiburan, tidak. Tapi hiburan yang sampai tahap boleh melanggar syariat Allah, sampai tahap membuka ruang gejala sosial, sampai tahap membuka ruang-ruang yang tak baik, yang ini kita tidak benarkan. Namun hiburan kita terbuka. PAS sendiri sebenarnya membenarkan bentuk hiburan, tapi bila mana hiburan yang datang dalam bentuk yang membawa kepada kemungkaran, yang membawa kepada kehancuran. Dan kita amat-amat kesal bila mana kita dapat maklumat dan kita dapat pengetahuan daripada MBSA bila mana telah mendapat tentangan ataupun bantahan daripada ahli majlis di MBSA. Ahli majlis kita, alhamdulillah, terima kasih pada ahli majlis kita kerana mereka berusaha untuk nak menentang. Tapi bila mana kita dapat maklumat bahawa tentangan itu dibuat seolah macam sisi apabila ada arahan daripada negeri telah membenarkan dan meluluskan konsep ini, kita amat-amat rasa sedih dan rasa tidak puas hati. Seorang menteri besar yang beragama Islam yang menganggap isu ini terlalu remeh, sedangkan isu konsert ini bukan masalah hiburan tapi masalah gejala. Dan diri penyanyi itu yang dikenali sebagai orang yang membawa simbol seksi yang akan merosakkan anak-anak muda kita pada hari ini. Jadi alhamdulillah, terima kasih pada semua sahabat-sahabat, tuan-tuan sekalian yang sudi berhimpun. Bukan sekadar kita saja-saja berhimpun, tapi kita nak menyatakan tentang amar makruf kita supaya gerak kerja kita dalam kita berjemaah, kita tahu dan inilah kerja kita sebagai sebuah parti Islam untuk kita nak mencegah segala kemungkaran yang berlaku, supaya kita dapat pastikan insya-Allah negara kita, khususnya negeri Selangor, aman daripada perkara-perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Wallahu a'lam. Takbir. Takbir.